Pelbagai cara dilakukan bagi menyemarakkan lagi semangat patriotik sempena Hari Kemerdekaan Negara ke-54 tahun ini. 11 pemilik motosikal berkuasa tinggi berkonvoi merentasi 5 buah negara Asia Tenggara bagi mempromosikan sambutan Hari Kemerdekaan. Menurut pengarah projek Five Nations Ride, M. Om Prakash, selain mempromosikan Malaysia, ia juga bagi mengibarkan jalur gemilang sempena bulan kemerdekaan. Konvoi akan meliputi 5 buah negara iaitu Malaysia, Thailand, Vietnam, Laos dan Kemboja yang akan mengambil masa 12 hari untuk perjalanan sejauh 7,500 km. Kerana merdeka juga, kita akan promote bendera Malaysia di seluruh Indochina, termasuk Vietnam, Kemboja dan Laos. Konvoi anjuran Kelab Motosikal SIM Malaysia Baru SMBC di Bayan Baru Pulau Pinang itu turut disertai 2 pakar perubatan dan seorang mekanik. Pelepasan konvoi dilakukan pengarah urusan SIM Malaysia Leo Tan. SMBC Baru adalah sebuah kelab motosikal jenama SIM yang mempunyai 200 ahli di seluruh negara.